sejahtera. Untuk tutorial kali ini, saya akan tunjukkan salah satu software, iaitu software untuk mendesain cover book ataupun DVD. Contohnya seperti kita pergi ke bahagian shape ni. Okey, contoh sekarang yang anda lihat pada gambar ini adalah contoh CD box. Sebenarnya banyak lagi pilihan-pilihan yang anda boleh pilih. Seperti yang anda lihat sekarang, anda ada CD box, DVD box, CD envelope, image. Ini untuk buat member card anda dan lain-lain lagi. Anda boleh lihat jika anda membuat hardcover book, software box ni. Okey, ni contoh sahaja sebenarnya. Baiklah, kita pilih salah satu image, contohnya image mana tadi, CD box. Okey, inilah CD box anda. Anda boleh klik pada CD box ini dan anda boleh bermain dengan CD box ini. Anda boleh terbalikkannya dalam bentuk 3 dimensi 3D. Okey, sungguh mudah dan senang. Anda tidak memerlukan pengetahuan tentang Photoshop lagi jika anda telah menggunakan software ini. Software ini jika di pasaran sekarang harganya ialah sebanyak 60 USD. Anda boleh layari laman webnya, iaitu www.3dboxshot.com. Saya ulangi, www.3dboxshot.com. Selain daripada gambar shape ini, kita boleh lihat juga menu-menu yang ada di atas ini seperti image, camera, lighting, shadow, environment, background dan final render. Apakah kegunaan menu-menu ini? Contohnya jika kita klik pada ini, contoh saja kamera, kita cuba tengok kepada camera angle, lihat camera angle-nya apa yang boleh dibantu. Ya, kita boleh pusingkannya. Bermain kita anda tengok lihat semua sungguh mudah sahaja. Ataupun anda boleh pergi kepada ni. Lihat, anda boleh terbalikkannya mengikut kreativiti dan kesesuaian anda. Baiklah, jika anda pergi ke distance-nya, contohnya kita pergi kepada menu distance ini, kita lihat apa yang berlaku. Cuma kecil dan besarkan aja. Sungguh mudah. Dan kita pergi ke menu perspektif ni, kita lihat. Okey, sungguh mudah. Kita pergi ke offset, main di offset. Cuma offset, target offsetnya untuk menggerak ke depan, ke belakang sahaja. Itu sahaja. Baiklah, sudah siap. Jika kita boleh lighting dan shadow, tengok apa lighting dan shadow. Enable direct light, kalau kita padamkan. Oh, anda perhatikan di bahagian belakang ini, dia punya shadow belakangnya. Belakang ini, mungkin anda boleh adjust shadow-nya ya. Boleh tengok. Kita boleh gerakkannya ke sini. Tengok shadow-nya. Kecerahan, kepanjangan shadow-nya. Anda boleh lihat shadow di belakang, level shadow. Kecerahannya. Okey. Lihat, jika juga kita pergi kepada drop shadow, cuba lihat drop shadow. Jika anda tidak mahu shadow-nya, anda boleh lihat di drop shadow. Ini shadow-nya. Kalau tidak, anda pergi ke drop shadow.